Selepas 4 hari Halfest 2014 diadakan, malam ini berlangsung acara kemuncak iaitu Malam Gala Halfest di Pusat Pameran Mainz Sri Kembangan. Dan wartawan kami Tan Sulin berada di sana untuk membuat liputan dan dia mempunyai butiran mengenainya. Silakan Sulin. Terima kasih rakan setugas di studio saya di Pusat Pameran Mainz di Sri Kembangan untuk Malam Gilang Gemilang, Malam Gala Halfest 2014. Dan apakah itu Halfest? Ia adalah singkatan kepada Halal Fiesta 2014, iaitu ekspo makanan terbesar di Malaysia. Khusus untuk pengusaha produk halal tempatan yang berlangsung dari 3 hingga 7 September ini. Dan malam ini merupakan malam kemuncak acara berkenaan. Dan saya tidak berkesorang hari ini, bersama saya sekarang adalah Ketua Pegawai Eksekutif CIMB Islamic Bank Berhad, Badli Shah Abdul Ghani. Terima kasih saudara kerana sudi bersama kami. Mungkin ini merupakan tahun keempat CIMB Islamic menganjurkan platform Usahawan Halal Fest. Mungkin bagaimana melihat pencapaian CIMB Islamic dalam tempoh 4 hari pertama Halal Fest ini dianjurkan? Dan dari situ boleh disimpulkan tak atau macam mana pembangkangan Islam ini merupakan platform ataupun alternatif kepada yang dikatakan diterima oleh masyarakat umumnya setakat ini? Halal Fest tahun 2014 ini sungguh percaya ia telah menarik ramai pengunjung untuk berkunjung dan melihat apa yang wujud dalam halal industri lah. Di Halal Fest ini kami di CIMB Islamic telah berjaya menjual banyak produk-produk kewangan seperti package perancangan kewangan. Kami telah berjaya menjual sebanyak 1 juta barangan ataupun package perancangan kewangan, lebih kurang 40 juta term financing ataupun pembiayaan berkala, dan juga banyak syarikat yang telah mengambil bahagian dalam package cash management kami. Lebih kurang 35 syarikat yang mengambil bahagian di Halfest ini telah mengambil cash management service kami. Bagaimana saudara melihat penerimaan dari segi konsep Islamic perbankan ini yang mungkin diterima secara perbankan alternatif bagi masyarakat umum? Penerimaan pembiayaan kewangan Islam ataupun produk-produk kewangan Islam di Malaysia ini amat baik sekali. Ramai pelanggan terdiri daripada orang Islam dan juga bukan Islam yang telah mengambil bahagian. Selama 30 tahun industri kewangan Islam berkembang di Malaysia, industri ini sekarang berada pada tahap 25% industri perbankan secara keseluruhannya di Malaysia. Melalui Halfest, kami lihat industri kewangan ini boleh didekati lebih rapat lagi oleh peserta-peserta atau pemain-pemain yang berkecimpung dalam industri halal negara. Industri kewangan Islam adalah satu produk yang paling tepat sekali untuk industri halal negara. Dan ketika kita recap sedikit pada hari perasmian ya, Menteri Kemajuan Luar Bandar dan juga Wilayah Dato' Sri Syafiq Abdal meletakkan sasaran agar 30% daripada lebih 116,000 pengusaha berdaftar di bawah kementerian itu agar mereka memperoleh sijil halal. So bagaimana melihat peranan CIMB Islamic dalam membantu mendorong ke arah usaha itu? Kami berusaha bersama-sama dengan kementerian dan juga pihak-pihak lain dalam memberi pengetahuan yang lebih baik dalam pengurusan kewangan, dalam pengurusan perniagaan kepada pemain-pemain yang berkecimpung dalam industri halal negara. Sebahagian daripadanya adalah meminta mereka mengambil pensijilan halal daripada pihak-pihak berkaitan supaya perniagaan mereka mempunyai lebih kredibiliti. Terima kasih Encik Badli Shah. Itu tadi Badli Shah Abdul Ghani, Ketua Pegawai Eksekutif CIMB Islamic Bank Berhad. Dan pastinya Halfest 2014 membawa pelbagai aktiviti menarik seperti demonstrasi dan juga pertandingan memasak selain penampilan selebriti dan terkenal untuk keseronokan sisi keluarga. Dan pastinya belum terlambat lagi untuk mengunjungi Halfest yang akan jangan lepaskan peluang untuk datang ke Halfest, iaitu kerana hari terakhir adalah
esok ya. Dan jangan lepaskan peluang ini untuk sama-sama meriahkan acara tahunan ini. Dan apa yang sekian lockdown bos ini kembali bersama rakan setugas di studio.